berbekalkan pengalaman 40 tahun dan kini menjadi pengeluar rempah kari nombor satu di Malaysia. Adabi Consumer Industries Sdn Bhd Adabi memperkenalkan produk barunya iaitu kari sardin dalam tin. Produk yang boleh dimakan secara pelbagai sama ada sebagai hidangan utama atau sampingan bersama roti canai maupun sandwich adalah yang pertama di Malaysia dan mampu memenuhi citarasa pengguna. Menurut pengurus produk Adabi, Muhammad Azwar Aizam, ia dihasilkan secara terus daripada kilang tempatan terbesar dan terbaik dengan teknologi mesin terkini yang turut mendapat pengiktirafan antarabangsa. Adabi mementingkan aspek kualiti, jadi ikan sardin kami didatangkan khas daripada negara Morocco, iaitu ikan daripada Lautan Atlantik, dan juga seperti yang rakyat Malaysia tahu, Adabi merupakan pengeluar rempah kari yang terkenal di Malaysia, nombor satu di Malaysia. Jadi kami adunkan rempah kari dari Adabi dan juga sebut gulai ikan Adabi untuk jadikan resepi kari sardin dalam tin. Beliau berkata demikian selepas sesi pengagihan pek makanan dan produk Adabi percuma kepada petugas Astro Awani di perkarangan Astro Bukit Jalil pada Khamis. Jelasnya, golongan berkerjaya atau pengembara kini boleh menikmati kari sardin Adabi di mana sahaja dengan kualiti bahan dan kesegaran ikan terjamin. Produk kari sardin dalam tin ini merupakan satu produk unik kerana ianya produk yang sedia dimakan. Bukan saja kari sardin dalam tin, malah kesemua makanan dalam tin Adabi adalah produk ready to eat ataupun produk sedia dimakan, di mana pihak konsumer boleh hanya buka, panaskan dan hidang. Dia semula itu saja. Selain kari sardin, Adabi turut mengeluarkan produk dalam tin yang lain termasuk rendang daging, kurma daging, sup kambing, kari kambing, sambal kerang dan banyak lagi. Produk kari sardin dalam tin Adabi tersebut boleh mula didapati di semua pasaraya utama seluruh Malaysia.